diberi jarak mengufuk 4 unit, jarak mencancang 3 unit. Bila cakap pasal jarak mengufuk, dia tengah cakap pasal jarak dekat paksi X, mencancang jarak pada paksi Y. Koordinat kita tahu X dengan Y. Di mana depan ni koordinat paksi X, sini koordinat paksi Y. Jadi kita tahu jarak X 4, jarak Y 3. Jadi sekarang ni kita tengok, kita tahu jarak X ialah sini ke sini ialah 4. Jadi kita tahu A tolak negatif 1 sama dengan 4. A tambah 1 sama dengan 4. A sama dengan pindah belakang tambah 1 akan jadi tolak 1. 4 tolak 1 sama dengan 3. A sama dengan 3. Dan kita tahu jarak mencancang 3 unit. Maksudnya dari B ke bawah ialah 3 unit. Kita tahu dekat sini paksi A kosong. Jadi sini ialah kosong. Jadi kita tahu B tolak kosong. B tolak kosong sama dengan 3. B sama dengan 3. Jadi sini mestilah 3. B sama dengan 3. Jadi B, kita tahu jarak X ialah sini ke sini ialah 4. Jadi sekarang ni kita ada 5 dengan A. Di mana kita tahu jarak daripada A dengan 5 ni ialah 4. Ataupun 5 tolak A sama dengan 4. Jadi A sama dengan, A ni nak positif pindah belakang baru jadi positif. Bila A pindah belakang, 4 kena pindah depan. 5 tolak 4 dapat 1. Jadi sini ialah A sama dengan 1. Kita tahu jarak mencancang 3 unit. Jadi jarak antara Y ialah 3. Nampak B dengan 1 ni kita tahu jarak ialah 3. Nak tahu jarak, B tolak 1 sama dengan 3. B sama dengan 1 pindah belakang jadi 4. Jadi A 1, B sama dengan 4. Okey, jadi sekarang C ni kita tahu jarak X ialah, nampak jarak X 4, jarak Y 3. Jadi jarak X ni kita tahu berdasarkan nilai X kat depan. Jadi kita tahu 2 tolak A, jarak kena tolakkan, 2 tolak A sama dengan 4. Jadi nak cari A, A kena pindah kanan. A pindah kanan jadi positif. Jadi 2 A sama, bila A dah pindah sini 4, kena pindah sini positif. Bila pindah jadi negatif, A sama dengan negatif 2. Nampak negatif 2. Jadi sekarang ni jarak mencancang ialah 3 unit. Jadi tahu jarak B dengan negatif 1 sama dengan 3. Jadi B tolak negatif 1 sama dengan 3. B tambah 1 sama dengan 3. Nak cari B, 1 pindah belakang jadi negatif, 3 tolak 1 dapat 2. Jadi B sama dengan 2. Okey, B. Jadi kita tahu jarak mengukur ialah 4, jarak mencancang ialah 3. Jadi jarak X ialah kosong dengan A. Di mana kosong tolak A sama dengan 4. Jadi A sama dengan, pindah negatif akan jadi negatif 4. Jadi A sama dengan negatif 4. Kalau nak Y, 4 dengan B. Jadi beza 4 dengan B ialah 3. Nampak B ni pun positif. Jadi 4 tolak B sama dengan 3. Nak jadi B, B pindah sini, 3 pindah sini. B sama dengan negatif, pindah kanan jadi positif. 3 pindah sini jadi negatif. 4 tolak 3. Jadi B ialah 1. 1.